khususnya masyarakat Bitulu khususnya ataupun seluruh Sarawak lah MTS Mak Tafiz Sulaimaniah di Bitulu ni tempat yang sangat sesuai kalau kita nak hantar anak-anak kita belajar Al-Quran selain pada sistem dia belajar Al-Quran dia jaga sangat dari segi akhlak pelajar kebersihan cara anak-anak ni berdikari layan tetamu saya anak saya seorang dah pergi ke Turki dah dulu belajar di MTS di, di Semenanjung lah dan saya hantar anak yang kedua seorang lagi untuk belajar di MTS sebab kita punya rasa puas hati dengan sistem dan didikan anak-anak kita di MTS ni kita pakat-pakat hantar MTS di Bintulu ni insyaAllah penuhkan sini ruang saya dah datang tengok sendiri ni cantik, bersih, habis-habis pun handsome-handsome semua <laughs> insyaAllah Res. Hmm. Agi hidup, agi ngelapan. <laughs> out aau, aau. Betul. Si, si mau pergi. Si, apa? <laughs> uh, out aau. Best tak duduk sini. Yeah. Masya Allah, pandai abi abi jaga. Alhamdulillah. Sayang abi abi. Yeah. Ni sebab Abi ada belakang ke? <laughs> Alhamdulillah Ustaz asal orang Terengganu Tahu Terengganu? Oh. Ha, Terengganu Ustaz tinggal dekat uh, Alam, Dekat dengan HQ MTS hmm. Saya Ustaz uh, ada anak seorang Dah pergi ke Turki Awal tahun baru ni dia, dia belajar di MTS Melaka, lepas tu tukar ke Terengganu, ke Alosta, sekarang di habis di Koshkan di. Alania. Alhamdulillah dan ada seorang lagi pra Tahfiz. macam ni saya nak sebut anak-anak ke adik-adik? Adik-adik -adik, -adik? adik lah muda sikit. Anak-anak, anak-anak sebab saya pun ada anak sama bayi dengan anak-anak sekalian. Alhamdulillah. Sebab tu Ustaz sebut tadi, kenapa nak hafal Quran? Sebab yang pertama sekali, Al-Quran ini dari dari Allah. Dan Al-Quran ini adalah mukjizat paling besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita Tahu tak kisah Nabi Nuh? Apa kisah Nabi Nuh? Apa mukjizat Nabi Nuh? Apa mukjizat Nabi Nuh? Boleh jawab, dengan ustaz boleh jawab. Mukjizat Nabi Nuh tahu tak? Apa mukjizat Nabi Nuh? Jawablah. Biar aku keluar suara. Mukjizat tahu tak? Ha? Ah ha, kalau mukjizat Nabi No apa? Kapal. Kapal yang besar. Orang yang naik mukjizat selamat ke tenggelam? Selamat. Yang tak naik mukjizat, yang tak naik kapal? Tak selamat, tenggelam. Apa mukjizat Nabi Musa? Belah laut guna apa? Tongkat tongkat Nabi Musa belah laut yang bersama Nabi Musa dan mukjizatnya selamat tak? Selamat. Yang tak bersama dengan mukjizat tenggelam dalam laut kan? Apa mukjizat terbesar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Al-Quran. Sama. Kita berada di zaman sekarang ni kita bersama dengan mukjizat kita selamat dan anak-anak ini Allah yang pilih berada di MTS ni untuk hafal Quran ni ayah-ayah atuk-atuk semua ni kita tumpang anak-anak kita nak selamat tak di akhir zaman ni susah tak hafal Quran ya yeah, dia benda bernilai No pain, no gain. Tak ada susah payah, kita tak dapat sesuatu yang bernilai. Batu kat tepi jalan dengan emas, mana bernilai? Mas. Mana nak, kalau batu kita jumpa tepi jalan mana-mana boleh ambil kan? Emas, okay. emas kita kena cari tempat dia, kena gali, kena pilih, kena ayak, kena, itu yang jadi bernilai itu. Kita bukan yang tepi jalan, Ini semua ni semua emas ni. InsyaAllah, cakap insyaAllah. Ya. Jadi sebab pertama sebab Quran ini adalah mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita tak sempat dah kita memang tak akan naik bahtera Nabi Nuh. Kita tak akan sempat dengan tongkat Nabi Musa tapi kita ada Quran. Anak-anak ni ustaz dulu pernah umur ni. Nanti lima tahun ke datang nak pergi Turki tak ni? Ya. Best. Best tau pergi Turki. Hmm, Ustaz dah pernah pergi. Tapi Ustaz pergi dua kali. Sorry. Tiga kali Ustaz pergi Turki. Tapi uh, masa itu anak-anak belum sambung MTS lagi. InsyaAllah kali keempat ni akan pergi ke MTS. InsyaAllah. Masa tiga kali tu Ustaz pergi Melancur. Tapi Ustaz tertarik dengan keindahan, masyarakat, bersih, suasana di Turki. Jadi kita walaupun susah tak apa kita nak hafal Quran ini adalah mukjizat jadi kita nak duduk dengan mukjizat Allah taala yang pertama al-Quran adalah mukjizat yang kedua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut khairukum sambung man ta'allama al-Qur'ana wa allama. the best among you yang terbaik di kalangan kamu ialah Orang yang belajar Quran dan mengajar Quran. Itulah kata terbaik. Nabi sebut orang yang belajar Quran. Orang yang mengajar Quran. Setiap huruf tu dapat pahala. Ya Allah, anak-anak ni murajaah. Ulang baca. Yang pratafis, ulang, ulang, habis-habis, ulang, ulang, ulang. Dapat pahala tak? Ada tak rasa? Alah habis ulang lagi kata. <laughs> Alah kena ulang lagi. Alah kena hantar fazan lagi. Ni round berapa dah ni? Round berapa? Ha? Dah masuk round dah? Dah? Ada round lima? Ada round dua belas? Ada round empat puluh lapan? Memang tak ada kan? Ha. <laughs> Jadi, semua tu pahala. Itulah Rasulullah sebut khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa Sebaik-baik kamu ialah orang yang belajar Quran dan mengajar Quran. Ni kita ayah-ayah, ikhwan-ikhwan dari luar ni sekali lagi kita ada kita tumpang mukjizat. Ni kita nak kita nak tumpang pula sebaik-baik manusia yang Rasulullah kata yang mengajar Quran, yang belajar Quran. Yang ketiga, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut yang ni yang lagi hebat. Ahlullah tahu tak siapa ahlul ahli Allah. Hum ahlul Quran. Adalah ahli Betul hadis tu kan? Abi. Orang ahli Allah. Dia kalau orang-orang ada -orang wasi ayah-ayah ni dia ada ambil insurans, dia ada masuk persatuan, dia masuk NGO, dia ada baik dengan gangster gangster masuk kelab gangster ada ayah-ayah sini masuk kelab gangster tak ada ah. orang yang masuk grup gangster gangster tahu kan kalau dia gang gangster ada apa-apa berlaku pada dia gangster gangster akan datang tolong betul tak insurans tahu tak berapa tahu kalau tahu pun Ayah-ayah kita duduk bayar takafo ke insurans ada aksiden masuk hospital kita dah anggota dah ahli dia akan terus bayar hospital. Macam itulah. Lebih kurang kan? Itu ahli insurans. Itu ahli gangster. Tapi Nabi Muhammad kata orang yang hafal Quran ni ahlullah. Ahli Allah. Ya Allah. Maknanya Allah akan tolong Allah akan bantu, Allah akan pemudahkan urusan. Uh, yang dia kita, saya dulu, masa anak-anak ustaz yang kat Turki, nama dia Bashir. B. Jadi Bashir ni selalu balik cerita kat ustaz, apa yang Abi-Abi bercerita. Abi-Abi cerita kat anak ustaz. Anak ustaz nama apa tadi? Bashir. Jadi Abi-Abi ni cerita kat Bashir, suasana kat Turki. Bashir pun, masa balik cuti, cerita balik kat ayah dia saya kat rumah anak-anak panggil Abi juga tapi sejak dia masuk MTS dah tukar dah Papa sebab susah nak cerita Abi mana? Abi ni ke Abi cakap lah jadi ah, ha, Papa lah dia panggil Papa dah ah, ha, bila nak cerita Abi cakap Papa ha, baru senang nak sebelum ni Bashir balik cerita kat Papa apa yang Abi cerita kat Asrama tapi sekarang bila Bashir ni pergi ke Turki dia cerita sendiri apa yang dia lalui sekarang kat sana seronok dia kata masa baru-baru dia sampai pergi ke kat kedai, singgah kat kedai jumpa orang Turki orang Turki tanya oh, orang oh Malaysia ke? Malaysia kat sini buat apa? apa Quran orang Turki tu kejap-kejap lari ke belakang kedai lari ke belakang datang balik ke depan basah pergi ambil ismayang nak bersalam <laughs> dia pergi ambil air nak bersalah sebab, sebab hafal Quran kena ada wuduk nak salah orang Turki tu dengan dengan anak-anak kita ni dia kata bahaya gitu sih kalau gitu bahasa tak boleh kentuk lah kena ada semayang selalu sebab Quran ada tapi uh, cara dia orang seronok kat sana sampai je kat asrama ada ikhwan toke bas toke bas datang ke asrama cakap pelajar-pelajar eh, nak pergi ke Padokia ke nak pergi mana cakap lah kita hantar bas sekali dengan driver sekali dengan minyak penuh so sana di sana Ah, ha. tapi ustaz tak nak cerita banyak sangat yang duniawi sangat pesan juga kat anak ramai sebab kat uh, Alania Alaniah kan ramai ikhwan sana kan ha. dia orang lima orang pelajar masuk je serama ada bih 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 apa-apa ada ikhwan datang kereta tiga pintu ajak pergi anak-anak lima orang okey okay, okay. anak-anak Malaysia jom pergi tempah blazer dua pasang seorang dia orang sponsor lah tapi ada lah lagi cerita-cerita lain saya pesan kat anak janganlah rasa selesa sangat Aa, sebab kita kena ingat juga jangan sampai kita jadi oh nampak benda-benda macam tu ya tapi habis-habis selalu ingatkan Aa, tapi kita kena usaha kita kena betulkan niat kita sebab tu awal-awal tadi Ustaz tanya kenapa belajar di MTS ni? Kalau ada rasa susah. Handphone bawa tak? Handphone. Hand telefon, telefon. Bawa. Oh. Bawa hari apa dapat? Berapa jam? Tiga ke empat? Cukup tak tiga jam? Nak tambah ke nak kurang? Eh dapat dapat telefon 3 jam tu Cakap dengan mak berapa minit? Sejam Ya ke sejam? <laughs> cakap dengan ayah Mesti lagi pendek ya. <laughs> nah, yang masa-masa lebih tu buat apa? Wasat Wasat siapa? Wasat cikgu-cikgu Cikgu, -cikgu. Kawan-kawan. Kawan-kawan lama. Bagus. Ah, lagi? Tak nak mengaku main game eh. ah, <laughs> jadi uh, apa tu? Ada ada masa dia ba saya, saya tengok, bagusnya MTS ni, dia bukan tak bagi langsung, bagi. Tapi ada disiplin. Ada masa dia. Ha. Sebab kita bukan sepanjang, sepanjang umur, ada anak-anak umur sekarang ni bukan sepenuh masa perlu pada handphone ayah-ayah mak ialah kita ada bisnes ada usaha kita sekarang ni masa kita adalah untuk fokus belajar kita ha, dan bagus dia kita buka MTF kadang biasa kot abis-abis bawa keluar ke aktiviti Alhamdulillah dan ustaz sendiri antara perkara yang ustaz suka sangat dengan MTS ni anak-anak diajar disiplin disiplin, kebersihan, tanda bersih, asrama bersih. Alhamdulillah ikut. Dan ingat pesan Ustaz, kita nak dapat keberkatan ilmu ada dua syarat penting. Nak tak ilmu yang berkat? Nah. Ada ada makhluk Allah yang ada ilmu, bukan saja ada ilmu, siap masuk syurga dah. Siapa? Ya, yeah, Iblis dah masuk syurga tapi sebab dia tak berkat ilmu dia yeah. akhirnya pelanting keluar. Ada orang yang ada ilmu tapi perangai jahat. Ada? Dia ada ilmu agama tapi perangai dia menyusahkan orang agama. Kita nak ilmu yang berkat. Ilmu berkat ada dua syarat utama. Yang pertama, niat yang ikhlas. Niat sebab apa nak belajar? Bukan sebab terpaksa, sebab mak suruh, ayah suruh. Ada tak rasa ni? Tak semangat mana tapi dah mak suruh. Ayah suruh. Kalau itu di peringkat awal, tak apa. Yalah kita kena paksa dulu. Tapi bila ada kat sini, kita cari. Oh, punya banyak kebaikan-kebaikan kat sini. Kalau peringkat awal sebab ayah paksa. Mak paksa. Kita duduk kat sini, kita dengar pada Abi-Abi. Tanya soalan Abi. Jadi yang pertama, niat yang ikhlas. Yang kedua, nak dapat ilmu berkat, kena dapat restu daripada guru-guru. Abi-abi lah. Dengar cakap Abi, kalau Abi marah pun, dengar, jangan kita ada berasa dendam. Abi suruh buat apa-apa pun, buat je. Boleh? Boleh. Siapa biasa Yimichi sini? Yimichi tak? Gile. Ah, ada masa mici, ada masa ni, ada masa ni, kita buat je. Betul lah yang, yang dah kita sebut, sistem sama. Perkataan pun sama. Imici. Tahu tak Imici? Nanti ajak atuk Imici sekali. Uh, Imici ni apa? Ada dia tugas makanan. Ah, ha? uh, dia, dia pelayan. Ni basuh pinggan maku Eh? Basuh kan? Uh, Betul? Uh, Apa? Hari Minggu. Yemici. ah uh, Ha, hari biasa? ah uh, Alhamdulillah. Ustaz anak-anak balik eh uh, balik dia Yemici lah. Abi pun kena, papa pun kena Yemici. <laughs> kita orang pun gila-gila dia, gila-gila. Alhamdulillah. Kan? Ha, jadi, saya kata tadi nak dapat ilmu berkat ada berapa? Ya. Yang pertama? Ya. Yang kedua? Ya. Dapat restu daripada guru, daripada Abi-Abi. Nak Dan, kalau ada masa, banyak bertanya Abi. Abi, masa Abi belajar kat Turki dulu macam mana? Ada peluang nak hizmet pada Abi, hizmet. Abi suruh kat barang ke apa ke. Lebih daripada apa yang jadi peraturan. Nah, ha. ha. itu cara untuk kita dapat ilmu. Saya memang ustaz memang ustaz pesan pada anak, apa-apa yang habis suruh nak pergi mak kami pergi. Kita akan dapat ilmu lain daripada yang kita dapat dalam kelas. Sebab habis, habis dia ada pengalaman dia. Nah, ha, habis duduk Turki dulu, macam mana hafal, macam mana cabarannya. Itu penting. Jadi, Ustaz uh, saya rasa sekadar itulah nah, hari ini. Anak-anak semua puasa ni kan? Itu pun maghrib dah dekat ni eh bintu lu maghrib awal kan ah <laughs> ha, jadi uh, itu saja daripada ustaz insyaallah tanam cita-cita 10 tahun lagi nak buat apa jadi habis eh masyaallah nak jadi habis kat mana Afrika ke Kalimantan ke Kau Sarawak ni dulu. Sini sekarang ni ada berapa cawangan kat Sarawak? Betul. Ha? Inilah habi-habi nanti lima tahun akan datang. Boleh? Awal, insya Allah. Boleh. Awal lah insyaAllah. Boleh? Jawab. Betul. <laughs> tahun ni tahu. Ustaz dulu datang ke Bintulu kali pertama tahun 2022. Panggil apa? Atuk ke? Atuk kan? Ha. Ustaz jumpa Atuk tahun 2022 masa tu atuk cakap nak buka MTS di Bintulu masa tu belum ada lagi nak cari tempat nak cari dana 2022 ustaz datang balik 2025 dah ada anak-anak dah ada dah jalan dah pahala atuk ni masya-Allah 2025 ustaz datang lagi nanti nak ajak datang tahun 2000, berapa pula lepas ni <laughs> <laughs> 2025 Ustaz Rata 2030 nanti Ni semua habi-habi Boleh insyaAllah ya. Insya nanti Bila dah jadi habi-habi Kalau kita jumpa di mana-mana Tegur Ustaz Ustaz 2025 dulu Ustaz kata Paya kami jadi habi-habi Ni 2030 dah Kami dah jadi habi Di cawangan kucing kami dah jadi abi di cawangan Miri. Boleh? Boleh. Insya-Allah. Allah, Insya Allah. Allah Taala sebut Falaula la min kulli firqah minhum ta'ifah li yatafaqahu fi din Tak masuk raung ke? Surah Taubah. Li yatafaqahu fi din wa li yunziru qaumahum idza raja'u ilayhim. Allah Taala sebut kenapa tidak ada satu kumpulan daripada kamu yang pergi menuntut ilmu. Kemudian balik ke kampung halaman dia untuk sebarkan ilmu, beri peringatan pada masyarakat. Orang miri, orang kuci, orang Mukah, orang Betulu, sambung belajar, balik khidmat kat tempat kita pula. Boleh nanti? Boleh. Insya-Allah. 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 Insya Kalau di Semenanjung ada beberapa belas cawangan di Sabah ada berapa bi kat Tawau, KK? Papa. Papa. KK ada dua. KK ada dua. Papa satu. Tawau satu, Tawau satu. satu ada empat di Sabah. Di Sarawak satu Bintulu. Tahun 2025, 2030 berapa ada kat Sarawak? Tiga. Bintu Lu, Kuching, Miri. Siapa abi-abi? Kami insyaAllah. Cuba cakap. Siapa habis-habis nanti? Kami insyaAllah. Ni dari mana? Habis Nak jadi habis kat mana? Bintulu Alhamdulillah. Ni? Asal mana? Dahlah Bintulu Bintulu Nak jadi habis kat mana? Cina? Jauhnya nak pergi Guangzhou. Cina Nak jadi habis kat mana? Kucing Oh Ustaz dengar Cina tadi <laughs> Jauhnya InsyaAllah Nak jadi habis kat mana? Kat Turki Jadi habis di Turki Oh Sebab apa? Sebab best <laughs> Sebab baik tak jauh sebab boleh <laughs> ah. Nama apa? Arash muka arah macam muka anak ustaz yang basyir tu. Ha. Ya. Ah, kan? Ha. Ah, ah. Ni Pinang nak jadi abdi mana? Baliak pulau. Kat mana? Kat Mekah. Kat mana? Kat Mekah. Jadi abdi kat Mekah. Ada abdi kat Saudi ada. MTS. Ada. Kat mana? Masya-Allah. Oh, MTS. Oh. Dia keistimewaan MTS ni, bila kita pergi ke mana-mana, dia ada satu connection dia. Nah, uh, di kalangan ayah-ayah ataupun ikhwan ataupun guru, guru yang menyatukan kita. MTS ni menyatukan. Tahun 2025, na, 2030 nanti semua akan jadi abi, boleh? Boleh. Pintu lu, kucing, Miri. Insyaallah. Insyaallah. Masyaallah, masyaallah. Besar pahala tu. Sekarang kita ta'allam al-Quran. 2030 kita alamahu. Kita mengajar pula Al Quran. Jadi kalau gitu tak cita-cita kita, kita bersungguhlah insyaallah. Ustaz dulu masa belajar dulu, cita-cita begitu juga aku pergi belajar nak balik kat, balik hidup kat masjid kat kampung. Niat kita nak hidup ayah ustaz dulu imam masjid. Balik nanti aku nak hidupkan masjid ni. Tapi Allah buka jalan lagi luas. Bukan saja kampung kat tengah ni. Sampai ke Bintulu sampai. Alhamdulillah. Yang penting niat kita dan kita kena belajar bersama. Wallahu alam. Terima kasih bagi masa Abi. Moga-moga. minta Maaf lah kalau ada salah silap cakap tu Abi. Moga-moga ada manfaatnya insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. 2030 ada kat mana? Adi. Jadi Abi. Adi, Adi, Adi. Jadi, Adi. InsyaAllah. Boleh tu? Alhamdulillah. Ha. Ah. Allahu akbar. ambah lagi. Bintulu, kucing, sibu, si miri. No. Mungkin, mungkin sama Samarahan.